saya berhenti di Ipoh untuk melihat apa? Ipoh Night Market. Ipoh Night Market betul. Okey, kalau datang pula di Cheese and Wing. Cheese and Wing. Cawangan Ipoh. Cawangan Ipoh eh. Di nombor berapa ni? K1. Okey. K1. Boleh lah, cuba. Dia banyak cawangan bang. Yeah. Banyak cawangan. Yang ni cawangan ke-8. Di seluruh Malaysia ke di? Di Selangor ada 5. Perak ada 1. Lepas tu dekat Negeri Sembilan ada 1. Okey. 7 ke 8. 6. Selangor ada 6. Oh, okay. Dia fokus pada dia ni lah, fokus pada chicken wing, lepas tu dia mac and cheese. Lepas tu dia fokus pada yang bercheese lah, berkrim, bercheese. Okay. Macam tu. Pasta mac and cheese tu kan. Satu nama kita Cheese and Wing. Okey. Dia motu Cheese and Wing. Jangan lupa singgah eh, kalau lalu di Ipoh ni singgahlah, keluar di highway dekat eh. Dia konsep restoran makanan segera bang. Okey. Okay, terima kasih ya. Jom sama-sama. Jumpa lagi ZK Channel, jangan lupa subscribe. Okey, itu yang penting. Okey.